Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tingkatan 1. Pada hari ini kita akan sama-sama menjawab soalan ungkapan algebra, tetapi untuk kemahiran mendarab dan juga membahagi ungkapan algebra lah. Jadi murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 117 bahagian latih diri. Kita akan sama-sama menjawab soalan 1 hingga 3. Soalan 1. Cari hasil darab bagi setiap yang berikut. Okey, jadi kita tengok soalan A. 3x kali 5x kuasa 3. Okey. Okey, mari kita sama-sama buat. Untuk soalan A, kita salin dulu soalan ni. Okey, so A 3x darab 5x kuasa 3. Okey, kalau kita nak mendarab, kita cuma asingkan nombor dengan kita punya anu kat sini. Jadi, kita buat macam mana? Kita operasi darab kedua-duanya. Maksudnya, 3 ni kita akan darab dengan 5. Manakala x akan darab dengan x. Okey, jadi macam mana kaedah dia? Jadi, kita boleh jawab. 3 darab 5, kita dapat 15. Okey, x pula. Kalau x darab x, maksudnya kita akan tambahkan. X ni ialah atas ni, kita akan tulis 1. Jadi, 1 tambah 3 dia jadi 4. Jadi, kita dapat jawapan ni 15 x kuasa 4. Okey, itu sahaja jawapan untuk soalan A. Okey, kita pergi pula soalan seterusnya, soalan B. Okey, seterusnya B. B. Okey, negatif 4mn kali 7m kuasa 2. Kita salin dulu soalan. Negatif 4mn kita akan kali 7m kuasa 2. Okey, seperti biasa kita asingkan dulu nombor dengan nombor. Jadi 4 akan darab 7. Kita dapat 28, tapi oleh kerana ada tak ada negatif, jadi jawapannya negatif 28. Okay, so negatif 28. Kemudian kita tengok M. M ini tak dinyatakan kuasa, jadi dia kuasa 1. Jadi M darab M kuasa 2, dia jadi 1 tambah 2, dia jadi 3. Jadi M kuasa 3. Kemudian N darab, okey tak ada, jadi N ni akan kekal N saja, okey. Okey, jadi inilah dia jawapan untuk soalan B, iaitu negatif 28 M kuasa 3 dan N. Okey, seterusnya soalan C. 2 per 3 P kuasa 4 Q kali 6PR. Okey, salin dulu, okey. 2 per 3 P kuasa 4 kemudian Q, dan kita akan darabkan dengan 6PR. Okey, oleh kerana ini operasi darab, kita boleh silangkan antara 3 dengan 6PR. Jadi, oleh kerana ini nombor sahaja, kita tengok dengan nombor. 3 dengan 6, sudah pasti ada sifir kat situ. Sifir 3. 3 kali 1 dan 3 kali 2. Okey. Okey, kemudian dah habis untuk bahagi ini. Silang. Kemudian kita akan darabkan. Jadi, seperti biasa, nombor dan nombor, maksudnya 2, kita akan darabkan dengan 2. Jadi, 2 darab 2, kita dapat 4. Kemudian P kuasa 4. Okey, sini P ni tak ada kuasa. Dia ialah macam biasa. Kita letak 1.
Jadi 4 tambah 1 dia jadi 5. Okey. Jadi P kuasa 5. Okay, Q tak ada kat sebelah. Jadi dia akan kekal Q. Okey, manakala R pun sama tak ada. Dia ada 1 saja. So kita tulis R. Okay, jadi kita dapat menjawab soalan 1C iaitu 4 P kuasa 5 QR. Okey. Kita sambung dengan soalan kedua. Cari hasil bahagi bagi setiap yang berikut. Okey, soalan dia 8 X kuasa 6 Y kuasa 4 bahagi, okey ni tanda bahagi, okey. 2 X kuasa Y kuasa 3. Okey. 2 X Y kuasa 3. Okey. Jadi kita salin semula. Okey. Soalan 2A. A agak sini. Okey. Kalau bahagi, kita boleh buat secara bentuk per. Okey. So, itu lebih mudah. Jadi kita salin balik. 8 X kuasa 6. Kemudian Y kuasa 4. Kemudian kita akan perkan. Y kuasa 3. Okay, 2 X Y kuasa 3. Okay, macam mana langkah-langkahnya? Pertama sekali kita tengok nombor bulat 8 dengan 2. Okay, 8 dengan 2 kita boleh pemudahkan CP2. Jadi 2 kali 1, 2 kali 4. Okay, jadi nombor sudah selesai. Kan kita tengok huruf pula. X dengan X kuasa 6. Jadi kita boleh pemudahkan. Okay, X ni kita dia macam tolak tau. Kalau dia darab, dia tambah. Kalau dia macam ni per ni, dia kita tolakkan. Maksudnya kita mudahkan. Okey, jadi X ni kita potong. Dan X yang ni juga kita potong. Oleh kerana dia ada 6, yang kita akan kurangkan 1. Jadi 5. Okey. Okey. Begitu juga yang Y. Oleh kerana ni 4, ni 3. So Y ni dah selesai kan. Jadi dia tinggal Y saja. 4 tolak 3 tinggal 1 saja kan. Okey. Jadi kita dapatlah menjawab soalan nombor A inilah 4 yang 2A ni, iaitu 4. Okey, bawah dia dah tak ada dah, okey. Jadi kita dapat jawapannya 4 X kuasa 5 dan Y. Okey. Okey. Itu tadi soalan A. Okey, seterusnya soalan B. Sini ya. Okay, nombor dia ialah 4 AB kuasa 3 bahagi 6 A kuasa 2 B. Okey. Jadi kita salin dulu. 4 AB kuasa 3. Okey, macam biasa per ini, bahagi ini kita tukar kepada per. Okay, kemudian kita salin yang bawah. 6 A kuasa 2. 6 A kuasa 2 B. Okay, kita akan pemudahkan nombor bulat dahulu. 4 dengan 6 ada sifir 2. Jadi 2 kali 2, 4. 2 kali 3, 6. Okay, jadi 2 per 3 dia punya pecahan. Kemudian A kita tengok. A dengan A kita boleh buat pemudahkan. Oleh kerana ni 1 saja kita potong. Jadi A 2 ni dia akan tinggal 1 saja. Okey, manakala B atas ni 3, bawah ni 1. Jadi kita potong 3, 1 ni dan 3 ni jadi 2. Jadi kita dapat jawapan dia iaitu 2 per 3. Oops. 2 per 3. Okey. 2 per 3. Kemudian tinggal B saja. So B kuasa 2. B kuasa 2. Okey, manakala ni A.
Okay, jadi kita boleh panjangkan ni. Okay, inilah dia jawapan untuk soalan B, iaitu 2B kuasa 2 per 3A. Okay, seterusnya kita akan buat soalan C. 12P kuasa 5, kemudian R bahagi ada negatif 10PQ. Okay. Jadi kita salin dulu soalan ni. 12P kuasa 5, batu R, kemudian bahagi kita boleh tukar kepada per. Patut ada kurungan kat situ. Negatif 10 PQ. PQ. Okay, jadi kita akan permudahkan nombor bulat 12 dengan 10. Sudah pasti ada sifir 2. 2 kali 6, 12 lah. 2 kali 5, 10. Okay. Kemudian kita tengok pula huruf. Okay, P dengan P, kita boleh buat permudahkan. P ni akan habis. Maknanya manakala P yang atas ni akan berkurang 1 jadi 4. Okay, R tidak ada kesan dan Q juga tak ada kesan. Jadi, kita dapat menjawab soalan C, iaitu 6 per 5. Lepas tu, P kuasa 4. So, 6, R juga kekal. Jadi, kita tulis 6 P kuasa 4 dan R kemudian akan per 5 Q. Okey, inilah dia jawapan untuk soalan 2C. Okay, jadi kita sambung soalan seterusnya, soalan yang ketiga. Permudahkan setiap yang berikut. Okay, kita tengok soalan A. 2MN kali 5M kuasa 2 bahagi 3N kuasa 3. Okay, jadi ini ialah operasi bergabung. Jadi kita akan buat bentuk lazim dia dan, ataupun ayat matematik dia. Okay. Okay, jadi kita salin dulu. 2, okay, ni A. A kat sini ya. Pakai pen biru. Okay, A 2 M N kali 5 M kuasa 2. Okay, ini bahagi . Okay, jadi kalau bahagi kita boleh buat dalam bentuk ayat dia per. Okay. Jadi kita akan perkan dengan 3N kuasa 3. Okay, so, itu dia 3N kuasa 3. Okay, kita tengok yang mana kita boleh permudahkan. Tapi sebelum tu nak nombor bulat dulu . Okay, tengok sini. 2 ni kita boleh kalikan dengan 5. Jadi 2 kita boleh kalikan dengan 5. Kita dapat 10 lah. Okay. Jadi kita tulis bawah ni di sini. Okey, 10. Kemudian M ni dia akan darab bawah dia tak ada, kita boleh mudahkan. Jadi M darab kuasa M kuasa 2 dia jadi M kuasa 3. Kita boleh M kuasa 3. Kalau N, okey tengok bawah ni 3, atas ni 2. Bawah ni 3, atas ni 1. Jadi kita boleh mudahkan terus. N ni akan terhapus. Dan N yang bawah ni akan tinggal 2. Okey. Jadi dekat atas dah tak ada dah M, A, apa N. Okey. So kita perkan. N kuasa 2. 3. N kuasa 2. Okay, jadi inilah dia jawapan untuk soalan A. Okay, kita teruskan dengan soalan B.
6xy, okay, ni bahagi 20px kuasa 2, kemudian akan didarabkan dengan negatif 5p kuasa 6y. Okey, okay, so kita salin dulu ayat ni, okey. Jadi 6xy, kemudian dia akan bahagi, jadi kita buat per, okay, per 20px kuasa 2. 20px kuasa 2, kemudian ada darab kat situ, dan ada tanda negatif, negatif 5p kuasa 6 dan y. Okay, jadi apa kita buat? Kita tengok nombor bulat dulu. 20 dengan 5, ada sifir 5 kat situ. Jadi 5 kali 4, jawapan dia 20. 5 kali 1, 5 lah. Okay. Kemudian, ada lagi nombor bulat. Okey, tengok atas bawah. 6 per 4 pun boleh dipermudahkan. Sifir 2. 2 kali 2 dan 2 kali 3. Okey. Kemudian kita tengok P. Silangkan P dengan P sana. Jadi kita boleh permudahkan. Jadi kita potong P bawah ni. P akan terhapus. Manakala P atas akan berkurang. 1 dia jadi 5. Kemudian X tak ada dekat bawah kiri. Y pun tak ada dekat belah kanan ni, kiri kanan. Okay, kemudian kita tengok atas bawah. X dekat atas ada 1. X dekat bawah ada 2. Jadi kita potong atas ni 1 habis. X dekat bawah akan kurang. Dia tinggal 1. Okay, jadi kita, okay, untuk elakkan kita keliru, kita salin balik. Okay? So yang nombor yang baru sekarang, 3Y. 3Y. Kemudian dia per dengan 2x, perkan dengan 2x, kemudian kita akan darabkan, ada kurungan, negatif 1, p kuasa 5. Okay. Bila tengok sini, macam dah tak boleh nak pemudahkan dah, 2 dengan 2 dengan 1 tak boleh, x dengan p tak boleh. Jadi apa kita buat? Kita akan darabkan sajalah yang atas dengan atas. Okey. Okey, sekarang kita akan darabkan. 3 akan darab negatif 1. Kita akan dapat negatif 3. Kemudian Y dengan P ni juga tak ada apa-apa kesan. Jadi kita boleh salin semula. Okey. Jadi tapi sebelum tu kita tengok. Tak ada apa. Ni Y dengan Y tadi. Okey. Ini Y dengan Y. Saya lupa. Y dengan Y, dia jadi Y kuasa 2. Okay? So, ni Y kuasa 2. Okay? Okay, jadi, kita darab je lah macam biasa. 3 darab negatif 1, kita dapat negatif 3. Kemudian, P kuasa 5. Y kuasa 2. Kemudian, kita akan perkan. Okay. Bawah ni 2x. 2x ni tidak ada kesan apa-apa. So 2x. Jadi inilah dia jawapan untuk soalan 3B. Okay. Dengan itu bertamatlah sudah kita punya latihan untuk muka surat 117 bagi nombor 1 dan 1 hingga 3. Jadi itu sahaja daripada cikgu. Yang baik itu daripada Allah SWT. Manakala yang tidak baik itu adalah daripada kekurangan dan juga kelemahan cikgu sendiri. Dan cikgu minta maaf. Okey, itu sahaja. Terima kasih dan jumpa lagi.